بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kita banyak-banyak kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana dengan rahmatnya, dengan limpah dan kurnianya, maka dapat lagi kita bertemu di dalam siri-siri tazkirah ini, di dalam channel ini. Saya ucapkan ribuan terima kasih kepada yang sudi mendengar tazkirah dalam channel ini. Moga-moga saya dan juga para penonton sekalian dapat manfaatnya. Alhamdulillah. Berhubung dengan surah Al-Qadar yang saya bacakan tadi, sebenarnya ia adalah peristiwa tentang malam Lailatul Qadar. Ya, malam Lailatul Qadar yang ditunggu-tunggu, yang dinanti-nanti oleh saya dan kita semua. Sebab malam itu adalah satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. 1000 bulan itu lebih kurang 83 tahun. Ya, 83 tahun menyamai dengan 1000 bulan. Jadi sebenarnya ada satu kisah yang berkaitan dengan malam Lailatul Qadar ini. Kisahnya begini, yaitu satu masa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gembira dan ternampak di wajah baginda satu kegembiraan yang suka digambarkan, kerana baginda dalam keadaan gembira itu baginda tersenyum riang, ya, tersenyum riang, happy. Maka para sahabat heran dan bertanya. Kata sahabat, ya Rasulullah, kami melihat Rasulullah tersenyum dan gembira. Maka jawab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kata Nabi, diperlihatkan kepadaku hari akhir, yakni hari kiamat, ketika seluruh manusia dikumpulkan di mahsyar, ada seorang Nabi dengan membawa pedang yang tidak mempunyai pengikut walaupun satu orang, masuk ke dalam syurga. Dan beliau adalah Syam'un. Jadi berdasarkan daripada petikan hadis ini, bahawa Nabi menceritakan tentang di akhirat nanti semua para nabi dan para rasul akan masuk syurga dengan membawa pengikut masing-masing. Sama ada pengikut ramai ataupun sedikit, tetapi ada pengikut, ya. Dan nabi yang paling ramai pengikutnya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi kita yang paling ramai umatnya. Mudah-mudahan kita termasuk dalam umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang masuk syurga insya-Allah, amin. Kemudian diikutilah oleh nabi-nabi yang lain. Tetapi ada satu orang nabi, ya, yang tidak ada langsung pengikutnya. Dia cuma masuk syurga seorang diri dengan memegang pedang di tangannya. Maka ini adalah, cerita ini ada kaitan dengan malam Lailatul Qadar. Ceritanya begini, para penonton sekalian. Ada satu nabi yang tidak tertulis di dalam Al-Quran, tapi tertulis dalam kitab-kitab dan juga hadis, yaitu namanya Nabi Syam'un Al-Ghazi, atau
orang-orang barat mengatakannya dalam kitab Bible mereka, ya, Samsun ataupun Simpson. Tetapi lebih manis kita ceritakan adalah visi cerita di dalam kitab yang dikarang oleh Imam Al-Ghazali dalam kitab Muqasyafatul Qulub, ya. Imam Al-Ghazali rahimahullah taala menceritakan tentang kisah Nabi Sam'un ini, ya. Kemudian di dalam kitab Qisasul Anbiya pun ada diceritakan juga tentang Nabi Sam'un ini. Maka Nabi Sam'un alaihissalam dikurniakan mukjizat yang luar biasa, ya, mukjizat yang luar biasa, kekuatan yang sangat luar biasa, sehingga kan mampu untuk meruntuhkan tembok yang besar dan mampu untuk melembutkan besi. Subhanallah, seperti Nabi Daud alaihissalam, ya. Selain itu, Allah anugerahkan kepada Nabi Sam'un ini satu pedang, ya, satu pedang yang diperbuat daripada tulang rahang unta. Biasa kita dengar pedang ini dibuat daripada besi, tembaga dan sebagainya. Tapi pelik kepada Nabi Sam'un ini, yang mana Allah bagi dia satu pedang, ya, sebagai mukjizatnya, yang diperbuat daripada rahang unta yang gagah, yang besar. Nama unta itu namanya Leha Jamal. Leha Jamal, ya. Dan ini adalah merupakan sebahagian daripada mukjizat yang Allah kurniakan kepada Nabi Sam'un selain daripada kekuatan yang luar biasa. Bahkan di kala Nabi Sam'un lapar dan dahaga, maka keluarlah makanan daripada pedang itu. Subhanallah, ya, kehebatannya. Walaupun Nabi Sam'un ini sangat gagah, perkasa, ya, tapi baginda adalah seorang hamba Allah yang saleh, yang taat beribadah. Taat beribadah kepada Allah maknanya di siang hari berpuasa dan berjuang jihad fi sabilillah, di malam hari beribadah bangun malam. Taqarrub ilallah, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Dan pada zaman Nabi Sam'un alaihissalam ini, penyembahan berhala sangat berleluasa dalam kalangan Bani Israel itu. Ya, dalam kalangan Bani Israel itu penyembahan berhala sangat berleluasa. Jadi ini menyebabkan Allah anugerahkan pada Sam'un kekuatan luar biasa untuk berdakwah, ya, berdakwah kepada mereka supaya menyebabkan kekuatan itu menggurunkan musuh hingga musuh takut dan langsung meninggalkan penyembahan berhala. Tapi yang peliknya, orang-orang Bani Israel di kalangan umat Nabi Sam'un ini, walaupun mereka tahu Nabi Sam'un ini orang yang gagah perkasa, hebat, mereka pun takut, mereka pun gerun. Tetapi mereka masih lagi ingkar dan tidak mahu untuk beriman kepada Nabi Sam'un alaihissalam. Sebab itu Nabi Sam'un tidak ada pengikut, walaupun seorang, ya. Kerana apa? Kerana terpengaruh dengan harta kemewahan, ya. Sebab itu mereka tidak ingin beriman kepada Nabi Sam'un alaihissalam. Termasuklah Raja Bani Israel ketika itu yang sangat dendam kepada Nabi Sam'un dan sangat benci kepada Nabi Sam'un, apa tidaknya, kerana Nabi Sam'un siang dan malam berdakwah kepada mereka, termasuk Raja Bani Israel itu sendiri. Menyebabkan Raja Bani Israel itu marah, bahkan menawarkan kepada seluruh rakyat jelata, sesiapa yang dapat membawa Sam'un, ya, kepada kepangkuan raja dengan dalam keadaan lemah, tidak berdaya, maka akan dibagi anugerah berupa harta, ya, wang permata yang buat daripada permata, emas, ya, berupa wang, harta benda, permata dan emas. Sesiapa sahaja yang dapat melemahkan Sam'un dan membawa kepada pangkuan Raja Bani Israel ketika itu. Maka dalam semua rakyat jelata yang teruja dengan tawaran itu, siapa tidak mau? Itu ibarat tawaran yang menjadi jutawan secara tak langsung. Kaya terus. Macamlah kalau contoh kita di sinilah, kita diupah, ya, untuk menangkap seorang dengan upah yang begitu lumayan, 30 juta umpamanya, 100 juta umpamanya. Wah, jutawan, ya, jutawan langsung. Dan di antara mereka itu yang teringin untuk menangkap Sam'un ini adalah istrinya sendiri. Istri Nabi Sam'un sendiri. Sedangkan istri Nabi Sam'un Al-Ghazi ini, Nabi Sam'un sangat sayang dia.
sangat cinta kepadanya. Tetapi inilah yang dikatakan, ya, gunting dalam lipatan, ya. Akhirnya dalam keadaan begitu, istri Nabi Syam'un ini telah merancang untuk mengikat Nabi Syam'un di malam hari ketika Nabi Syam'un ini tidur. Maka diikatlah oleh istrinya dengan ikatan tali, ya. Tetapi dengan mudah ketika bangun pagi, dengan mudah Nabi Syam'un ini alaihissalam ini membukanya. Kemudian Nabi Syam'un berkata, apakah engkau yang mengikat aku, wahai istriku? Maka selamba jawab istrinya, aku hanya ingin menguji seberapa kuat engkau, wahai suamiku. Subhanallah, selamba ya. Maka malam pertama dicuba dengan tali, tak berdaya. Maka malam seterusnya dengan bantuan kafir daripada Bani Israel ini, orang-orang kafir Bani Israel yang dendam ini, yang ingin menangkap Syam'un ini, mereka telah memberi rantai besi. Rantai besi sebagai pengikat pada Nabi Syam'un di malam harinya ketika ia tidur. Maka diambil istrinya dan diikat. Tapi pada keesokan harinya dengan mudah saja, tali tak berkesan, rantai pun tak berkesan. Maka kisahnya, datanglah iblis laknatullah ini berjumpa dengan kaum Bani Israel yang ingkar ketika itu, ya, dengan mengatakan, wahai kaum Bani Israel, tanyakanlah kepada istrinya, istri Nabi Syam'un ini, apakah kelemahan suaminya. Maka idea iblis itu dipakai. Dijumpalah istri Syam'un ini supaya ditanyakan pada suaminya apa kelemahannya. Oleh kerana Nabi Syam'un ini adalah orang yang penyayang pada istrinya, sangat sayang pada istrinya, dia bersangka baik. Maka dia pun berilah tahu kelemahannya. Katanya, wahai istriku, kelemahanku adalah di rambutku. Kelemahanku, wahai istriku, adalah di rambutku. Maka mendengar itu, berazamlah istri Nabi Syam'un ini, yaitu ketika tatkala Nabi Syam'un tidur di malam hari, diikatlah ia dengan rambutnya. Rambut Nabi Syam'un setelah dicukur, diikat seluruh badannya dengan rambutnya sendiri. Untuk pengetahuan para penonton sekalian, rambut Nabi Syam'un ini sangatlah panjang. Dalam riwayat mengatakan sehinggakan masa ataupun ketika dia berdiri, rambutnya mencecah tanah. Subhanallah. Artinya rambutnya itu sama tinggi dengan badannya. Panjanglah. Itulah kekuatannya. Ya, bagaimana dia berperang, berjuang, mungkin ketika dia berperang dia akan ikatlah sanggur rambutnya. Maka bila bangun pagi, terkejutlah Nabi Syam'un dan dia tidak boleh meluluskan dirinya, membuka dirinya kerana telah diikat dengan rambut itu. Maka sedarlah Syam'un ini bahawa istrinya pun adalah istri yang derhaka, kemudian pengkhianat, ya, dia khianati, sanggup mengkhianati suaminya sendiri, ya. Kemudian dipanggillah orang Bani Israel, maka diangkatlah Nabi Syam'un ini dalam keadaan lemah, letih, tak berdaya, dibawa ke hadapan raja. Maka setelah itu, apa yang berlaku, tuan-tuan? Satu peristiwa yang sangat zalim. Ketika Nabi Syam'un ditangkap, ya, maka dikeratlah bibirnya yang mulia itu, dan telinganya pun dipotong, manakala matanya dibutakan oleh orang-orang kafir di kalangan Bani Israel. Maka akibat daripada itu datanglah malaikat Jibril kepada Nabi Syam'un alaihissalam dan bertanya, apakah permintaanmu, wahai Nabi Syam'un, kepada Allah? Apakah permintaanmu, wahai Nabi Syam'un? Mintalah kepada Allah. Maka kata Nabi Syam'un, ya Allah, ampunkanlah dosaku atas kesalahanku, kerana aku memberitahukan kepada istriku tentang kelemahanku ini, dan aku mohon padamu, ya Allah, agar memberikan aku kekuatan semula seperti dahulu. Semoga Allah kembalikan kekuatanku semula seperti dahulu. Maka dengan izin Allah SWT, ya, berilah Nabi Syam'un ini kekuatan seperti dahulu yang sangat luar biasa. Maka kerana itu gegarlah istana itu, runtuhlah tiang yang tengah mengikat tiang yang mengikat Nabi Syam'un ini runtuh. Maka bila runtuhlah seluruh istana itu,
semua orang yang berada dalam istana itu, semua orang yang berada dalam istana itu termasuk raja sendiri dan isteri Sam'un sendiri mati, meninggal dunia kerana terkena runtuhan bangunan. Hanya baginda Nabi Sam'un sahaja yang selamat. Subhanallah. Jadi para penonton sekalian, cerita ini ada kaitan ya dengan malam Lailatul Qadar. Yang mana bila para sahabat mendengar cerita ini, para sahabat rasa cemburu. Ya. Rasa cemburu kerana Sam'un ini berazam kepada Allah, ya Allah, sekiranya aku selamat daripada segala ujian ini, segala apa yang berlaku ini, maka dia akan berjanji kepada Allah untuk beribadah dan berjuang jihad fi sabilillah selama 1000 bulan. Maka inilah yang dikatakan Nabi, seorang lelaki yang berjuang jihad fi sabilillah selama 1000 bulan ataupun bersamaan dengan 83 tahun itu. Maka para sahabat rasa cemburu kerana umur kita, umat akhir zaman, tak panjang. Taklah sampai 83 tahun. Paling kuat-kuat pun 60 lebih. Kita dah meninggal lah. Nabi Muhammad SAW pun umur wafat 63 tahun. Maka atas dasar itu, Allah yang Maha Pengasih dan Penyayang menurunkan wahyu kepada Nabi Muhammad SAW surah Al-Qadar, ya, yang mana dalam surah ini Allah ceritakan tentang kelebihan malam itu. Kita bacakan maksudnya. Sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran ini pada malam Lailatul Qadar, dan apa jalannya engkau dapat mengetahui apa dia kebesaran malam Lailatul Qadar itu? Malam Lailatul Qadar lebih baik daripada 1000 bulan. Pada malam itu turun malaikat dan Jibril dengan izin Tuhan mereka kerana membawa segala perkara yang ditakdirkan berlakunya pada tahun yang berikutnya. Sejahteralah malam yang berkat itu hingga terbit fajar. Subhanallah. Jadi para penonton sekalian, begitulah cerita Nabi Sam'un Al-Ghazi. Dikatakan Al-Ghazi kerana dia lahir di Gaza, Palestin, ya. Maka marilah kita sama-sama yang menjaga Ramadan ini, terutama 10 akhir bulan Ramadan, dalam keadaan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Di setiap malam 10 akhir Ramadan itu beribadahlah. Walaupun ada riwayat mengatakan kebiasaannya malam Lailatul Qadar akan datang pada malam-malam ganjil di 10 akhir bulan Ramadan. Tetapi kalau boleh, setiap malam di 10 akhir itu beribadahlah kepada Allah. Berdoalah, memohon ampun kepada Allah lah. Kerana orang yang berada ataupun beribadah pada malam itu tak kira lah di rumah, kaum-kaum ibu dan kaum-kaum Adam di masjid ke, di manakah. Kalau dia bangun malam itu dengan sembahyang maghrib, isyak, tarawih dan sebagainya, maka dia pasti akan bertemu malam Lailatul Qadar. Hanya orang yang tidak bangun malam, tidak beribadah pada malam itu sahaja yang tidak bertemu malam Lailatul Qadar. Jadi cukup setakat itu tazkirah ringkas kita pada kali ini. Moga-moga ia dapat memberi manfaat pada saya dan pada para penonton semua. Ya, ampun maaf dari saya sekiranya terkasar bahasa dan tersilap kata. Yang benar itu datang daripada Allah SWT. Yang salah dan silap tentulah datang daripada kelemahan hawa nafsu saya sendiri. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi.